saya pun masa tu tertidur. Dari pukul 9 tu sampai ke pukul 12. Tak tahu perkembangan dia masa tu. Ada cerita daripada anak tu juga, pak saudara dia tu. Dia kata duk gurau-gurau dengan dia. Dalam rumah tu. Kematian Muhammad Hairi Amsyah Abdul Rahman yang dipercayai didera bapa tirinya disahkan berpunca daripada hentakan kuat yang menyebabkan koyakan pada usus kecil. Ketua Polis Daerah Besut Superintenden Muhammad Zamri Muhammad Rowi berkata, keputusan bedah siasat yang dilakukan di Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu, Khamis menunjukkan hentakan kuat itu dikesan di bahagian bawah belakang kanak-kanak malang itu. Dalam kejadian di Felda Tenang, Hulu Besut, awal pagi Rabu, Muhammad Hairi disahkan meninggal dunia selepas pemeriksaan dilakukan di unit kecemasan Hospital Besut pada jam 3.30 pagi. Mangsa mengalami beberapa kesan lebam lama dan baru di bahagian badan. Bapa tiri mangsa yang berusia 38 tahun mendakwa kanak-kanak itu cedera akibat terjatuh ketika menaiki motosikal besar. Dia masuk sini.